Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita cuba untuk menguji 360. Bukan menguji sebenarnya. Okay, ini dah banyak lah uji. Cuma nak belajar cara penggunaan angle, angel, Insta 360 X3 sempena vlog, motor vlog di masa akan datang. Aku Amy Tailo. Dalam perancangan untuk ke Nilai. Nilai dah apa eh? Shopping. Kapet. Kapet. Naik motor. Lipat. Tak boleh. So sekarang kita lipat awak pegang macam ni ah. Tak boleh. So kita ingat tadi nak lajak pergi Semenyih, tapi akan tetapi lori ni dekat pula. Akan tetapi nak pergi lajak Semenyih, nak jumpa Iman Kamil. Tapi nanti Iman Kamil tanya, siapa dia mu ni? Macam mana? Kenapa tak lakang? Sepatutnya benda ni dia dekat sini tau. Tapi dia tercucuk macam ni. Dia tertikut sekali. So aku, saya kena ikut balik lah. Benda boleh settle, jangan risau. Lepas ni kita main pecah. Kan? Okay. Try lah satu kali ingat, pecah. Kalau stick tu tak bawa. Awak tahu tak, lelaki tak boleh buat multitask. Awak kena ingat, saya tu kena. Kita sambung balik tadi. Awak tahu kalau lelaki tak boleh buat multitask. Saya dah fokus dekat iPhone tadi sampai terlupa. Tertinggal Xiaomi kat motor. So awak bersalah. Awak tak boleh handle empat gadget. Empat gadget tak boleh. Saya hanya boleh handle satu gadget saja. Yang satu tu pun tak boleh percayai. Dia dah tahu rahsia saya. Dia akan gunakan rahsia saya sampai seumur hidup, sampai saya melepaskan tarikh nafas terakhir. Nah, apa yang tu? Tak baik. Rahsia awak lagi genggaman. Dua kali tu. Ya ke dua kali? Berapa kali lah? Ikut kamu berapa kali? Kenapa? Dua kali je. Okay. Awak kena bantu saya. Nasib baik handphone tu masih kat situ. Kita bincang balik pasal handphone. Bukan empat gadget tadi. Handphone apa yang tinggal? Xiaomi. Xiaomi eh? Lepas tu je tak main layan. Papa buat sendiri? Serius? Tak pernah main layan. Rugi lah. Papa boleh. Papa cakap macam mana awak cakap? Boleh kerek lah sebab buat dalam 3 orang friend tu kan. Papa paling power lah buat layang. Buat je masa main? Betul. Paling tinggi. Papa dah dapat skill tu tapi dah lupa lah. Dia akan bermula dulu pakai lidi. Lidi boleh tumpang tinggi tapi tak setinggi-tinggi yang menempat. Papa sampai tinggi dikit, dia bocor. Sebab gambar tu bocor ataupun dia macam pecah lah macam tu. Ikat pakai benang. Dia nak best kena pakai buluh. Buluh syong. Tahan angin. Nah, dia berat tahan angin. Okey. Itulah. Nanti saya buatkan untuk awak layang. Okay. Saya pakai surat khabar je. Surat khabar memang ada kat Wama, tapi saya kena recall balik macam mana nak buat tu, saya dah lupa lah. Pakai benang ke? Benang tu memang kena pakai lah, tapi nak ikat tu balik pakai apa? Selotip kot. Entahlah. Kalau boleh buat time machine kembali ke zaman tu. Ha, lupa lah bawa stick. Kalau bawa stick tadi kita boleh tu. Okay guys, aku sedang berada di Kopi Rewang. Sabar. Saya belum pergi Kopi Rewang. Dan aku order latte Anu Melaka. Lam ni apa? Anau Melaka. Ha, latte Anau Melaka. Bukan Anu. Marah orang Melaka. Sorry. Help me. Sambil Ina ada apa? Coklat. Ina. Cream chip. Nama Ina lah dia. Kau ambil orang punya lah. Ina. Okeylah Ina. Coklat apa?
cream cheese. Kita tulis kita tulis. Si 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 si. Chocolate cream. Chocolate cream cheese. Si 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 si. Ada hujan. Okay guys, kita telah pun berada di Nilai dan mengakhiri video ini. Aku Helmi Tailo. Sepena buat kali pertama gunakan Insta 360 X3 yang baru diberi semalam. Sehingga berjumpa lagi di next video. Assalamualaikum dan bye. Hai dan Nilai, dan Nilai. Dan Nilai. Dan Nilai bukan dan Nilai. Dan Nilai, dan Nilai. Rina check. Telefon ada. Bag dah tutup. Rina ada. Bag. On. Berapa nombor? NDL 5189. Okey. Dah boleh online ni? Dah boleh renew online ni? Haa boleh. Let's say semua pakai tu je. Okey. Macam je? Tak boleh pakai apa-apa lagi semua. Sama-sama pakai tu je. Oh. Okey. Okey. Okey.